Mana kita hari ni? Kita nak pergi mana ni? Macam buat full review padahal mari bayar. Hello. You asal mana? Sorry. Ha? You orang mana? Orang mana? Oh, bukan orang Terengganu. No. Oh, mudah. Ni orang Myanmar apa? Oh, sir, dia punya tubuh leko, chili sauce, eh, dah jadi chili sauce ni, capu kanji ni. Bau kepuk pun, bau tepung. Ni ha, 13 batang, RM15. Frozen punya kebuk leko, chili sauce, eh, dah jadi chili sauce gini, capu kanji ni. Bau kepuk pun bau untuk molek. Cendol comel. Cendol dia comel ni kat siang ni. China banyak buka ke ni. Ini RM12 so ni. Ni RM15 ya. Benda mainan ni. Rengan lepung. Rengan lepung. Eh betul rengan lepung sungguh. Robak pun. Penduk main gini eh. Main nak rasa. Kosong. Tadi macam